kenapa Hermione Granger tak end up dengan Harry Potter? I mean like Harry Potter kan watak utama and Hermione watak macam perempuan paling utama juga, tiba-tiba tak end up together. Tapi yang kedua dengan ketiga tu ialah Harry tu jadi third wheeler je. So apa reason dia? Wallahualam. J.K. Rowling yang buat. Aku rasa sebab dia nak jadi different kot. Aku in a way aku sebenarnya macam setuju juga dengan benda tu. Kenapa aku setuju dengan benda tu? Sebab Harry dengan Hermione aku rasa tak sepadan. In a way sebab macam kalau kau tengok dalam buku lah, kau baca dalam buku, kau akan nampak yang progress tu macam Harry dengan Hermione ni memang platonic SF. Diorang memang tak ada rasa macam apa nama ni, kau tak nampak dia ada sparks pun sebenarnya dalam daripada awal cerita sampai habis. Sebab the way that Harry treat Hermione adalah macam basically macam friendship. Dia tak ada bibit-bibit cinta, tak pernah ada bergaduh. Kalau kau tengok daripada awal sampai habis, kau tengok daripada awal Hermione dengan Ron daripada awal dia bergaduh. Kau nak cerita sweet macam bosan-bosan tu, kau nak sweet yang awal gaduh lepas tu habis. Korea pun hang tengok yang gaduh lepas tu baru habis dulu kan. Itulah jawapan dia. Sweet masa gaduh-gaduh. Alamak, baru perasaan aku suka dia lah. Aku suka dia. Lepas tu bercinta. Itu baru ending of story. Ha. So aku rasa make sense lah in a way. Sebab kalau kata dalam The Curse Child pun ada sekali tu tunjuk yang Hermione, kalau macam ada satu alternate timeline tu, Hermione tak kahwin dengan Ron. Hermione tak kahwin dengan Ron, dia jadi professor. Masalah masa dia jadi professor tu, dia jadi macam, kau tahu tak macam cikgu-cikgu yang suka marah-marah, yang tak kahwin tapi suka marah-marah tu kan. Hermione jadi macam tu sebab dia dendam dengan Ron. Sebab macam Ron tak sedar ke yang aku suka dia lah, macam tu lah. Sebab dulu tak confess to each other. Kalau nak tahu, diorang start realize masa zaman apa nama The Three Wizard Tournaments tu. Masa Three Wizard Tournaments tu sebenarnya diorang start perasan. Masa Hermione keluar dengan Victor Crumb, masa Ron keluar dengan Lavender Brown, yes. Masa tu baru sebenarnya diorang start perasan. Masa tu Ron macam memang jealous gila dengan Hermione sebab mula-mula dia macam acau. Dia kata macam Hermione tak ada kawan lagi. So aku nak pergi Yule Ball. Ajak je lah Hermione. Tup! Hermione ada Victor Crumb. Victor Crumb tu dah lah sebenarnya Ron suka. Ron suka Victor Crumb tu sebab macam itu macam idola dia lah. Macam kau tengok kiri kau suka Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo tu umur sama dengan kau. Tiba-tiba je kau jumpa Cristiano Ronaldo tu as partner kawan kau. Dan kawan tu sendiri punya kau ada sikit feeling. Of course kau terasa lah macam dah lah Ron tu loser. Ron tu macam semua benda tak jadi. So bila dia tengok Victor Crumb tu is another version of him yang macam better. Yang macam oh patutlah perempuan ni suka laki ni. So tu macam tu lah. Macam alamak cerita ni macam Korea sangat lah. Dan of course lah macam Hermione dia macam biasa perempuan lah, macam bila kau ambil as a last option dia mestilah terasa, mestilah dia tak nak. Sebab macam dia kata laki ni ambil aku last pilihan je, kau ajak laki ni. Tapi Hermione perasan dia suka Ron masa yang zaman yang Lavender Brown tu lah, masa Brown actually couple dengan Lavender Brown and then diorang panggil one-one love-love. Masa tu memang Hermione memang geram gila dengan Ron, macam jijik. Tapi sebenarnya dia sedar, baru dia sedar sebenarnya dia suka Ron. So by the end dekat Battle of Hogwarts tu lah, masa yang dorang macam bukan Battle of Hogwarts, masa dorang keluar together macam at the end of it tu, baru dorang macam betul-betul declare yang dorang suka each other. Dan sampai sudahlah Harry jadi dorang punya third wheeler.